Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Macap On Hafiz Ghazi sah mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar Johor hari ini. Pelantikan On menggantikan Hasni Muhammad diumumkan oleh Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar menerusi Facebook. Sejak semalam, teka-teki pemilihan Menteri Besar Johor menjadi bualan hangat susulan terdapat tiga nama disebut-sebut bakal memegang jabatan itu. Hasni turut mengeluarkan kenyataan menyatakan kepimpinan BN harus dipimpin kalangan anak muda. Awal hari ini, veteran UMNO Syafril Samad menyatakan kekecewaan apabila kepimpinan UMNO tidak meletakkan Hasni sebagai calon menteri besar. On Hafiz adalah naib ketua bahagian UMNO Simpan Renggam yang memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Macap pada pilihan raya negeri PRN Johor Sabtu lalu. Dengan majoriti 6,543 undi.